kerajaan meminta semua negeri memberi kerjasama dalam usaha memajukan industri air negara ini. Menteri Air, Tanah dan Sumber Asli Dr. Xavier Jayakumar berkata, perbincangan mengenai pelarasan tarif air bersama kerajaan negeri dan Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara SPAN masih berjalan ketika ini. Beliau berkata ketika ditemui selepas menghadiri majlis penyampaian hadiah Liga Kejohanan Pesta Sains untuk kanak-kanak pada Sabtu. Kata Dr. Xavier, kenaikan tarif air perlu dibuat bagi menampung kos memajukan industri air negara selain memastikan tiada lagi masalah bekalan air. So, in first place.